Nabi dah pesan pada kita, dua waktu jangan tidur. Dua waktu kalau boleh elak, sesangat-sangat elak. Yang pertamanya, selepas solat asar. Jangan tidur lah. Mengantuk macam mana pun, jangan tidur selepas asar. Kalau tuan-tuan mengantuk selepas asar, pilah berjalan. Naik motor ke, jalan kaki ke, jogi, naik atas bukit, turun balik. Tak pun pizu, tengok rimau ke, patah balik. Jangan tuan-tuan tidur. Kerana tidur selepas asar ini alamatul junun, tanda-tanda nak jadi gila. Ya, tanda-tanda nak jadi mereng. Dia balik sekolah pukul 5, mengantuk sangat, dia lari atas katil, dia lompat, dia tidur. Mak pun buka pintu, ya Allah, nak darah dia tidur. Biarlah, kata suami. Letih tu, kau kerkelam, kata dia. Pukul 7 baru bangkit. Malam, 7 malam bangkit. Menung. Dia pergi semayang. Mayang. Rukaan yang kedua, Allahumma hdini fiman hadai. Mak main ngendak, hoi, kamu semayang apa? Subuh lah, subuh apa maghrib? Astagfirullahaladzim. Berapa ramai tuan-tuan yang jadi mereng. Dia perasan 7 tu 7 maghrib, bukan 7 subuh, bukan 7 maghrib. Sebab tu Nabi larang tidur waktu maghrib, tidur waktu asar, selepas asar. Ini selalunya pelajar-pelajar sekolah ni letih sangat dia tidur. Tolong elakkan. Kadang-kadang kaki tangan yang balik pukul 5 sampai rumah pukul 6.30, letih sangat. Baju tak buang, kasut tak buang, apa pun tak buang, mup tidur, dengan tai tidur sekali. Letih, kata dia. Ha, cukup 40 hari tuan-tuan, dia mari. Dia penin, dia bengong, dia penin, dia bengong, lama-lama berhenti kerja. Berapa banyak yang kerja elok-elok, umur 34 berhenti kerja. Pasal tidur petang. Dia jadi malas kerja, jadi sifat malas kerja. Akhirnya berhenti kerja. Tengok televisyen. Umur 30, tengok Ultraman lagi. Ya, dia tengok televisyen, bangkit tidur, tengok TV, makan tidur, tengok TV, makan tidur. Dia berhenti kerja. Dia akan jaga tengah malam. Pukul 1 dia jaga, 2 pagi dia jaga, 3 pagi dia jaga, 4 pagi dia jaga. Dekat subuh dia tidur. Dia tidur tu sampai pukul 12 tengah hari. 12 tengah hari dia bangkit basuh muka, makan nasi. Kemudian tengok TV. Sampai pukul 5 tidur pula. Pukul 9 malam jaga. Gitulah hidup dia. Tuan-tuan tengok orang macam ini. Orang macam ni tuan-tuan dia jadi gila. Dia gelak seorang-seorang, dia senyum seorang-seorang. Puncanya apa? Selepas asar. Tolong jangan tidur selepas asar. Bagi orang perempuan yang tidur selepas asar, kebanyakan paha dia akan digigit. Ada digigit di paha tu warna biru, digigit di paha dia warna hitam. Cuba buat kalau tak percaya. Orang perempuan kalau tidur lepas asar, tu pun tengok. Dia kena lebam-lebam. Dia tanya kat suami dia, abang gigit kan ni? Apa kepedah guna gigit hang? Orang posa ni. Tunggulah buka posa, dia kata. Hei, menatang lain tu tuan. Pergi ke doktor, doktor kata, akak ni kencing manis ni. Lebam-lebam ni sebab darah tak berjalan. Jadi bila darah tak berjalan, dia akan menjadikan macam lebam. Jadi akak tak perlu risau, kita sapu lotion saja. Kata dia. Ini kata doktor. Doktor kan kata gitu, tu buat tu ambil tu teropong, teropong dekat paha, ada 5 lubang di situ. Ada 5 lubang tu. Dia kata kencing manis, tuan-tuan kata kencing manis. Kencing manis tuan-tuan pun suka tak dia 4, 3, 4, 5 elok lah tu. Lain kalau 50. Dia tak larang nak baca. Pukul 7 suku dia main satu perempuan bawa air. Tolong jampi ustaz, kenapa muak saya kencing manis ustaz? Udah meracau sekarang ni. Kat mana sekarang ni? Hospital. Oh, dah meracau tu, dah tinggi sangat tu akak. Haa, tinggi ustaz. Berapa saya tanya? Tak boleh baca, kata dia. Sudah. Tingginya sampai tak boleh dibaca. Ah, dia kata pasal kencing manis. Kencing manis? Kau tak ada kencing manis. Pasal apa? Kau lembam. Sebab ada orang lain main gigit. Siapa dia main gigit? Wallahualam. Sebab apa dia main gigit? Pasal tuan-tuan tidur petang. Ya, kalau tuan-tuan tak percaya, petang besok suruh isteri tuan-tuan tidur. Ha, tuan-tuan tengok. Jadi apa pada paha dia? Sekali dia gigit, dia akan gigit lagi. Melainkan kalau tuan-tuan pergi berubat. Berubat dia senang aja. Ambil air, baca Al-Fatihah 7 kali, mandi dengan 5, 3 biji, sapu seluruh badan, hilanglah dia. Dia takkan gigit lagi dah. Baca Al-Fatihah 7 kali pada air tu, campur dengan
dalam timba dengan baldi campur dengan air, perah 3 biji 5 sapu seluruh badan, insyaAllah hilang. Bukannya susah. Ada orang kata, ustaz, saya buat macam ustaz cakap kan, buat mandi limau kemudian baca fatihah, tapi kena gigit juga ustaz, isteri saya lagi banyak ustaz, abang buat macam mana? Yalah macam ustaz cakap lah, baca fatihah semua, buat baca betul ke baca tak betul, macam ustaz cakap lah, saya buat al-fatihah, al-fatihah, al-fatihah. memang tak menjadi lah. Al-Fatihah tu baca lah perhabis sampai waladhali, ya, sampai waladhali ni dah dia baca fatihah, fatihah, fatihah dah habis, kemudian mengadu pada kita tak menjadi pula, nak menjadi apa kau baca tak betul. Ya, yang ketiganya pasal apa yang kena gigit, yang ketiganya kena gigit sebab mandi tak pakai apa, mandi pada waktu maghrib, maghrib pukul 7:30 mandi, kemudian tak pakai kain basahan. Orang pun skodeng, jin pun skodeng juga. Jin skodeng lagi senang, dia relax, dia tengok, kau nampak dia. Orang kalau skodeng, nampak. Ha, jin bila dia skodeng, dia jatuh cinta. Ha, itu yang dia buat love bite kat pohon. Jadi tuan-tuan, biasakan pakai kain basahan. Sediakan kain basahan. Taklah bilik mandi. Suruh anak-anak dara tuan-tuan, ya, mandi pakai guna kain basahan. Sebab jin, bila dia jatuh cinta, lebih teruk daripada jin yang disihir. Kalau jin disihir, dia sihirkan kita, senang ubat. Tapi kalau jin jatuh cinta, susah nak ubat. Macam cinta, tuan-tuan kalau dah cinta, pok larang pun, tuan-tuan pertahankan cinta juga. Mok larang, pok larang, jangan ambil. Mok tak berkenan, jangan kawan, pok tak suka. Hai, anak kan, cinta perlu dipertahankan. Boyfriend tunggu kot tingkap bawa naik motor, anak dara turun kot tingkap guna tali, guna kain kebor selimut ikat-ikat kat sambung ke bawah, cinta dia pertahankan. Tu yang jadi cerita Bobby tu, tengok tak cerita Bobby Rishi Kapoor dengan dimple kepala dia, dia lari ke situ tahun 72 73 tu, box office tu, lari kot tingkap, lari kot tingkap. Pasal apa? Cinta dipertahankan. Begitulah kita pun, kalau jin jatuh cinta dengan kita, dia akan pertahankan cinta dia, dia tak bagi orang lain mendekatkan diri dengan anak kita. Mai Minang tak nampak, Mai Minang senyap, Mai Minang senyap, Mari Merisik senyap. Pasal apa? Jin dah cover dah, dia dah cover lain tuan-tuan, tak nampak. Pergi ke bomoh, bomoh kata kena mandi limau, kena mandi bunga, dah mandi bunga pula. Senang aja tuan-tuan, kaedah yang saya sebutkan tadi. Jangan sampai jin jatuh cinta. Macam mana cara nak mengelakkan jin jatuh cinta tadi? Jangan ronda petang-petang naik motor pakai seluar pendek. Rupa ramai anak-anak kita, anak dara kita ni, petang-petang pukul 6:30, petang-petang dengan helmet tak ada, dengan apa pun tak ada, naik pakai seluar pendek, relax. Kadang-kadang petang-petang duduk depan rumah, duduk dalam longkang, seorang bawa longkang, seorang tak longkang, duduk